Okay, sekarang saya dah sampai dekat Retro Havoc. So, ini pintu masuk dia. Dan bila korang masuk, korang akan nampak kereta ni dulu. Dan jom kita pergi jalan-jalan tengok kereta. Kat sini banyak lah kereta-kereta klasik. Sebab nama pun Retro kan, Retro Havoc. Tapi dia bukan kereta klasik saja. Dia still ada kereta moden. Nissan GTR. Wow. Ini bukan yang rejapnya. Ini Nissan GTR. Nissan 200Z. RX-7. Wow, putih. CE28. RX-8. R32. R33 dan GTR R34 R34 lagi banyak eh. Wow, ini Ford Ranger. Color dia, color rainbow. T86. Oh, Satria Township. BRZ ke 86 tak tahu. Tapi kalau ikut body kit, BRZ. Arena. Wow. Tengok engine dia. Rejal part. Saga. Wow, ni Sharvi pun dia. Tengok Honda CR-V. Ni kereta baru eh. Kira kereta baru lah, bukan klasik. Macam mana dia? Wet body dia gila-gila. Wet body tu ha. Apa wet body start ni? Tengok wet body dia punya lah. Wet ni dia punya body then wet dia ni. Spoiler sangkut baju. Wow, Brembo. Banyak eh R32. R32 body. Ya, pada hari ini ada pembagian khusus yang kawan-kawan masuk dalam 5OZ Nissan. Ni pun dia dah lah white, lepas tu white body
Gila. Dia dekat ringkas tu. Terima kasih kereta drift Bullseye. Enjin 7JZ. Oh, semakin ramai dah sampai sama datang ke Arabian Hemok 2022. Okey, ingatkan lagi sekali, sila pakai face mask dengan betul. Alright. Sila jaga jarak sosial anda sebab kita masih lagi dalam Okey, kalau kat sini tempat register lucky draw. Dan situ ada penjualan baju retro hip-hop, baju dan stiker, lanyard dan topi, cap. Ui, lawa. Jom kita tengok enjin dia. Selamat, enjin lama. Gila. Tengok interior dia. Simple gila. Dia punya meter. Oh, ini lagi style. Klasik teruk lah. Oh, merah. Interior merah. Okey, ni bus Zigaras. Apa, kanji Zila. Okey, kita close up kanji Zila. Inilah dia, kancil Zila. Tengok dia pakai air suspension dah. Tu dia punya pump. Eh, pump pula dah, tangki exhaust dia. Rim pisang. Style. Audio mechanics. Ni audio mahal eh. Tapi yang paling mahal ni. Yang paling mahal ni. Kenapa tinted? Kenapa tinted habis? Style. Z-Garage. Ini T6 dia. Matang hijau. Kalau dalam kamera lain eh, color dia. Jom kita tengok 86 dia pula. Matang hijau. Color dia. Body kit Modelista. Wow. Dream big, do bigger. Ni wrapping, tengok. Spoiler baru dia. Apa? Gila man. Carbon look. Okay, ini Along SR Super Rocket. Ini lagi gila. White body.
Sirocco White Burgundy Nessas. Itu yang boleh rapat tu. Auto Manek Super Rocket. Mantap, mantap, mantap. NX1 Pro. Lotus. Lotus kan? Style teruk, Mac. Trebok. Ni ada KTM punya kereta. Wow. Dry carbon full dry carbon. Suspension dekat atas eh. Oh, suspension dekat sini. Ni suspension betul dia link dengan tayar. Ni seringan gila eh. Okay. RS8 GT86. Ui, style gila dia tough urat. Diffuser dia. Agak-agak diffuser. Tapi livery dia style Castrol. Prepared by Top Red. Sticker. Ni RSA. Itulah motor kompo. Ni Audi S6. Lagi ini style ni X2000 ke? Bukan eh. Oh ni apa itu yang kecil. GTR R35 waduh. Slam habis. Ni SS. SS juga ni rasanya. Airlift performance pakai exhaust. Wih dia bunyi ni. Tip exhaust besar. Ompus bunyi tu. Kita cari NIM. Eh kejap, ada Lenovo Defender. Start lah pula. Ni rare ni. Interior dia ni lawa. Ingat ada grey tapi dia macam ada ada bling warna purple pink. Style
Dia bukan Nado Grey yang macam biasa-biasa lah. R34. Oh, ni Along drift car, sequential gearbox. Link ke starter. Ini dia, kalau korang kenal kereta ni, kereta 1M Nissan GTR R34 VR34, dia punya nama plate. So nak ni semua geng, ni semua dia punya ni rim, ni semua. Gila nim mana naik garas suka. Suka dia carbon. Aduh, pencet gelap lah. Gila. Ni drift car ni. Ni kan Supra yang besar kan. Ha, ni lagi besar. Besar gini Supra Turbo. Gila lah, style. Okay, ini bahagian Volkswagen MK6 MK7. Fender carbon, bonnet carbon. Ni carbon betul ke? Carbon look. Style look. Diffuser force carbon. Ni carbon biasa, diffuser. Style. GTR. Ui geng, kantin Zila dah buka hood dia. Wow, gila, penuh. Style gila. Paling plate standard kan. Hey, tak puas hati. Cantik teruk. Okay, sekarang kita tengok kereta Jet Mara di sini. The Traveller. The Traveller. Yang ketujuh, Inggris Mutiara Bahagian Sana. Okey, butuh berapa semua kita dapat? Panjang gila ya. Dia punya ni. Ini basikal kan, basikal lama. Basikal lama ni jalan panjang. Panjang, kita pun lebih. Dia boleh naik motor lah. Ini, gelantan berlaku. Kalau korang tak raya, ini adalah kancu. Daripada kancil, diorang boleh buat dia macam ni kan. Ini adalah memang kreatif lah. Supaya Malaysia memang kreatif. Dan kita menghormati satu sama lain. Dia punya
Okay. Dia punya tombol gear. Okey, Nim dah sampai. Jom. Kita minta ambil gambar. Tengok, rejap ada. Tadi dia orang hilang cepat. Dia dah buka dah. Dia punya pintu dan hood. Ui, style. Tengok barang ni semua dia. Airbox ni semua. Ah, tengok guys, Nim pernah buka dia punya hood. Gigi all black. Interior dia. Kita tengok interior jet pejuang. Ada yang sekejap dia tengah syuting. Sekejap dia tengah syuting. Back by Tropicana. Interior jet pejuang.